mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Presiden Parti atas ucapan dasar yang begitu mendalam maknanya, yang telah meliputi segala isu yang menjadi kepentingan dan kebimbangan rakyat Malaysia pada hari ini. Bagi orang Melayu, Presiden telah memberi jaminan bahawa UMNO akan terus memelihara dan memperjuangkan bangsa Melayu, dan UMNO lah satu-satunya landasan yang akan memastikan bahawa orang Melayu dapat dimartabatkan. Bagi orang bukan Melayu dan Bumi Putera, Presiden telah memberi jaminan bahawa inilah Malaysia adalah negara untuk kita semua, dan kerajaan Barisan Nasional di bawah UMNO adalah kerajaan yang adil dan akan memelihara hak dan juga aspirasi kaum bukan Bumi Putera, bukan Melayu. Pada masa yang sama, saya melihat yang paling penting sekali mesejnya adalah cabaran kepada orang Melayu itu sendiri, orang Bumi Putera, bahawa kita perlu berjaya di pesada antarabangsa dan tidak terlalu dipengaruhi dengan perjuangan untuk mempertahankan hak semata-mata, kuota semata-mata, lesen semata-mata, sekiranya semua ini tidak dapat dimanfaatkan dan digunakan untuk berjaya dan untuk kita mencapai kejayaan. Oleh sebab itu, saya menganggap ucapan ini sebagai satu ucapan yang amat progresif, memandang ke hadapan untuk memberi rangsangan kepada bangsa Melayu dan Bumi Putera bahawa sekiranya kita nak mencapai kejayaan, kita kena keluar daripada kepompong lama dan berani untuk berdepan dengan segala cabaran tanpa rasa takut, tanpa rasa ragu-ragu. Sebab itu Presiden memberi jaminan bahawa segala hak dan juga kepentingan dan juga kedudukan istimewa Bumi Putera ini sebenarnya tak boleh dicabar dengan mudah. Dia perlu pindaan melalui restu dan juga melalui izin Majlis Raja-Raja, dan tidak ada mana-mana pihak yang boleh merampas hak dan kedudukan orang Melayu. Jadi kita ketepikan soal hak dan kedudukan, kita lihat kepada apa yang kita boleh buat. Usaha kita, sama ada kita berdikari, sama ada kita jujur, sama ada kita ada kebolehan dan keupayaan dari segi merit untuk berjaya dalam masa yang akan datang. Jadi kesimpulannya, satu speech, satu ucapan yang jauh memandang ke hadapan, forward looking, yang memberi reassurance kepada bangsa Melayu bahawa tidak apa yang perlu ditakut ataupun dikhawatiri oleh mereka, dan kepada bangsa bukan Bumi Putera bahawa negara ini adalah negara kita semua dan kita akan jaga keadilan dan kebajikan untuk semua.